Din, hang ni mengarutlah hang ni. Hang kata mana nak sembang-sembang, nak lepak-lepak ni, hang duk main phone. Apa cerita? Ha? Settle penon. Ha. Allahuakbar. Settle apa yang settle? Hang main settle ni bukan boleh percaya. Jangan-jangan nikah online apa? Mana ada. Ha. Saya renew lesen memandu saya atas talian. Weh. Lain tak payah pergi. Tu. Buat dulu. Boleh buat macam tu noh. Simple. Ha. Penon nak renew ke? Nak kena renew juga anak perempuan tak lama dah. Birthday bukan dekat-dekat dah kah? Ha, dekat-dekat ah. Okey. Boleh tolong tunjuk ah. Sini. Apa nak ada ID awam? Apa nak datang ID eh? ID awam ni ha, untuk kita akses ke laman web ni. Akses ke laman web. Laman web. Ha, benda masuk ni. Okey, tak apa tunjuk. Okey, saya tengok ah. HTTPS ah, benda tekan kat laman web. HTTPS, okey. /. Oh, dah slash pula. Okay. Public. Okay. .jpj. .gov. .my. My, okay dah. Okay. Tekan tu. Log masuk. Log masuk. Okay. Okay, tu. Register tu. Apa nama bubuh? Apa namanya? IC number. Email. Email lah. Email. Email dah. Dah. Okay, nombor kepenalan. Nombor kepenalan apa semua. Email lah. Alright, cantik. Dah. Clear. Okay. So, saat lagi, dia akan hantar kod laluan sementara dekat email. Benda buka email. Macam tu dah. Okay. Dah. Okay, ha. Clear. Buka email lah kan? Okay. Buka. Copy kod laluan sementara tadi tu. Laluan sementara ni. Okay, dah. Okay. Lepas tu, Benon pergi balik kat laman web tadi. Patah balik tadi. Okay. Masuk IC. Nombor kad pengenalan. Okay. Okay, paste balik kod laluan sementara tu. Okay. Security. Tu yang nombor security. Okay. Okay. Teruskan. Okay. Menu nombor apa tadi? Nak peduk lesen. Peduk lesen. Tu tekan kat belah atas. Atasnya. Okay. Lesen memandu. Lesen memandu. Okay. Cik. Okay. Ambil bahagian pembaharuan. Lesen memandu. Okay. Macam tu. Tengok jenis apa? CDL lah. Benar ni saya penuh kan. Kalau lesen P pak. Cuma lesen kapal terbang tak ada lagi. Okey, lepas tu pilih 1 hingga 5 tahun. Benar nak buat berapa tahun? Hingga nak buat 5 tahun lah senang. Betul. 5 tahun senang betul. Mudah balik. Tak payah fikir kan. Okey. Dah. Okey. Next. Tekan cari. Cari. Okey. Okey. Teruskan. Alright. Tu benar tengok dia ada tulis berapa jumlah bayaran. 5 tahun 1.5 ha. 1.5 tak apa. Okay. Oi gambar handsome ah. Gambar muda pun apa? Weh, law pun handsome juga. Katalah Benon nak tagak mak baru. Kita klik kat bawah tu. Ambil gambar. So nanti kita pergi kat kaunter JPJ. Kita tagak gambar situ. Okay, kalau kita nak teruskan dengan gambar ni ah, gambar ni handsome lah. Cukup lah kot. Masya-Allah. Okay, teruskan. Ish, mudah sungguh noh. Okey, ni part dia nak kena isi kad kreditnya. Itulah. Untuk buat pembayaran. Dialah lah ni kan kita bayar orang kata apa cashless. Cashless. Mudah. Klik semua. Tanpa wang tunai tidak pakai kad. Settle. Okey, sekejap lagi dia hantar SMS kat phone ni. Kod keselamatan. Dia sama macam kita buat bayaran online. Jadi dia akan hantar kod keselamatan tu. So orang lain memang tak boleh curi kita punya kod lah. Masuk kata online tak boleh curi lah. Tak boleh. Okay. Jadi selamat lah, security. Bagus. Jadi tak ada lah takut-takut orang nak rembat duit lah. Harap betul. Okay, clear. Okay. Settle lah. Nampak tu. Receipt rasmi. Abang Non. Set dengan receipt tu. Safe. Okay. Okay, clear. Nanti. Abang Non pergi mana-mana JPJ tau. Mana-mana JPJ dalam Malaysia ni. Satu Malaysia tau. Satu Malaysia. Kita boleh cetak. Tunjuk receipt ni. Bagus. Dan ni punya mudah. Waktu bila-bila. Di mana sahaja. Tu dia. Lepas tu kita nak buat pula dekat mana-mana kaunter JPJ. Allahuakbar. Tempoh kan. 24 jam noh. Buat bayaran 24 jam. Pi print tu. Macam pejabat lah. Waktu pejabat lah. Okey. Canggih. Ish. Okey. Masya-Allah. Terima kasih banyak-banyak noh. Okey. Cekap juga noh. Nah, ni minum. Nah, ni. Okey, kosong ni noh. Jadi ah. Biskut. Kumpulan saya. Tak nak masak ah. Dia nak ajak makan nasi. Okey. Nyebut. Baik. A few moments later. Assalamualaikum. Salam. Ya, Cik. Salam. Okey, terima kasih. Nak buat apa?
saya nak pergi Indonesia kan, tapi dah buat dah tadi. Dah buat. Kat ni, portal ID awam MySikap. Oh, cik guna portal ID awam ya. MySikap. Ha. Okey, baik. Sebelum tu cik ada bawa salinan IC dan salinan receipt tak? Ada ni. Ni okay, salinan IC. Tapi receipt saya tak ada nak print. Tapi ada dalam ni. Boleh saya tengok? Boleh sat nah. Ah, tu dah. Okay, macam ni pun boleh. Boleh lah. Sekejap ya, cik. Baik. Sekejap ya, cik. Saya buat cetakan. Oh, siap lah. Oh, okey, cik. Siap dah. Okay, terima kasih kerana menggunakan portal ID awal MySikap. Terima kasih sungguh. Saya memang recommend sangat-sangat ni. Ya. Allahu Akbar. Terima kasih, nak. Ya, sama. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. JPJ Negeri Perlis menggalakkan orang ramai khususnya pelanggan JPJ mendaftar ID awam MySikap. Apabila berlaku COVID-19, pejabat-pejabat kerajaan termasuk JPJ juga terpaksa menghadkan waktu urus niaga dan transaksi tertentu sahaja yang dibenarkan. Ramai yang mengeluh sukar untuk ke JPJ dan bimbang jika lesen memandu dan lesen kenderaan motor atau rotet tidak dapat diperbaharui. Sebenarnya ramai yang masih tidak tahu bahawa JPJ telah menyediakan banyak urusan secara atas talian. Bersesuaian dengan norma baharu, saya menyeru kepada semua pelanggan menggunakan platform digital JPJ yang disediakan iaitu ID awam MySikap kerana banyak kelebihan yang akan diperolehi. Di antara sebab mengapa anda perlu dapatkan ID awam ini. Yang pertama, boleh melakukan transaksi pada bila-bila masa, tidak kira di rumah, di pejabat atau di mana-mana sahaja. Okay, yang kedua, tidak perlu lagi beratur panjang, menunggu nombor giliran kerana JPJ menyediakan banyak kaunter-kaunter khas untuk pelanggan. Konsepnya adalah berbentuk self-collect atau datang sendiri dan proses ini tidak memerlukan banyak masa diambil. Buat masa sekarang, penghantaran ke rumah melalui khidmat pos belum boleh dilaksanakan lagi. Tetapi jangan risau, pihak JPJ memberikan keutamaan kepada pelanggan yang berurusan secara online sebagai langkah menggalakkan orang ramai menggunakan ID awam. Yang ketiga, tidak perlu lagi menggunakan khidmat orang tengah dan menjimatkan wang. Semua dilakukan secara kendiri. Yang keempat, tiada bayaran tambahan atau bayaran perkhidmatan dikenakan. Yang kelima, pemilik kenderaan dan pemegang lesen memandu bertanggungjawab ke atas data masing-masing. Anda boleh kemaskini maklumat pada bila-bila masa dan boleh melakukan semakan saman, semakan maklumat kenderaan dan banyak lagi keistimewaan. Saya juga ingin mengingatkan kepada anda, jangan sekali-kali berkongsi ID dan password kepada orang lain bagi mengelakkan pelbagai transaksi di luar pengetahuan anda dan kebocoran maklumat. Sekali lagi, saya mengucapkan tahniah kepada yang telah mendaftar dan menggunakan ID awam MySikap. Kepada yang belum, jangan tunggu lagi. Jom ramai-ramai mendaftar. Kini maklumat di hujung jari anda. Digitalisasi melestari integriti. Salam hormat dari saya, Fatimah Muhammad Ali.